Kata-kata. Lempok. Kata-kata lempok lho. Iku
kok kulaan kata-kata sam duite sam kata-kata nentak sam iku pegi kulaan kata-kata oh sam bagio Supran. Iya, hari ini kan maju. Gua ke parkir dulu. Awas mas, awas mas, awas mas, awas mas. Halo Sam. Woi, kata-kata Sam. Ah, malah mudah-mudahan terbayar dengan berkah.